MyKampus Radio bersama host anda pada hari ini yang comel, yang fresh and the new Mutiara untuk membincangkan top 10 filem action Malaysia yang korang patut tengok, korang mesti tengok dan korang wajib lewenang untuk tengok sebab kita perlu support lokal kita. Roll it! Top 10 filem action Malaysia, tempat ke-10, KL Gangster. KL Gangster berjaya meraih RM10 juta dan dengan barisan pelakon hebat seperti Aaron Aziz sebagai Malik dan Adi Putra sebagai Jai, Ziza Razak, Samsu Yusof dan Sophie Jikan telah memecah rekod baru keseluruhan filem mendahului Ngangkung pada ketika itu. Tempat ke-9, Sangkar. Menerusi trailer yang dirilis, mesti orang fikir yang filem Sangkar ini berkisahkan tentang dua hero yang bertarung merebut kejayaan dalam satu perlawanan Cinderella. Dan sepanjang movie tu, penonton mesti bilang mesti banyak aksi lawan ni, but no. Aksi lawan tu ada, but 30% je emosi cerita ini menekankan perhubungan keluarga, persahabatan dan dakwah. Tempat ke-8, Boboiboy Movie 2. Bagaimana dengan misi kamu kali ini? Berjalan lancar lah semuanya. Kuasa Elemental! Boboiboy Kuasa Singa! Filem animasi Boboiboy Movie 2 hasil dari Animosa Studios berjaya mencecah RM99 juta selepas 5 hari tayangan di 3 buah negara iaitu Malaysia, Singapura dan Brunei. Hal ini membuktikan yang penonton semakin memberikan sokongan terhadap animasi tempatan. Come on guys, it's cartoon. Memang semua orang akan terima. Oi, sorry lah nampak sangat bias cartoon kan. Memang cartoon memang diterima lah ceritanya sebab dia colourful, fun, nak explain apa kan. Plus, salah satu yang best dekat dalam Boboiboy 2 tu for me is watak Pipi Zola. Comel kan? Dalam nama panjang. Cara sebutan pun comel. Kau expect apa? Memang semua orang suka lah. Saya Pipi Zola. Lawan kejahatan. Anak kebenaran. Pipi Zola? Ya, Pipi. Putih, intan, payung, indah. Zola. Zonaga, Adenia, Lazashia, Absari. Wuih, panjangnya nama. Tak susah ke Adi nak isi borang? Tak susah. Papa yang isikan. Hai, itulah kebenaran. Dah menyesal. Tempat ke-7. Wantu Jaga. Woi! Apa alih? Suka-suka hati kau je orang tak bekerja lah. Polis. Habis tu! Walaupun filem Wantu Jaga dikatakan tidak menyelah dan boleh dikatakan filem ini dirilis pada masa yang salah. Kenapa salah? Sebab time tu ada dua lagi filem yang tengah up iaitu Munafik 2 dan Hantu Kad 5. Memang persaingan tu agak salah. Tetapi amazing ni, filem terbitan Pixar Play Entertainment ini diperakui adalah filem yang berkualiti dan another level sebab filem ini diangkat sebagai filem terbaik Anugerah Festival Filem Malaysia ke-30. Tempat ke-6, Wira. Wira menceritakan kisah seorang bekas komando yang kembali ke kampungnya untuk menolak ketidakadilan sosial dan aktiviti pengedaran dadah yang berleluasa. Wira telah tampil dengan unsur sinematografi yang gempak dan aksi pertarungan lasak yang mempunyai sentuhan majlis bintang filem Indonesia Yayan Ruihian yang kini aktif di Hollywood. Tempat ke-5, Abang Long Fadil 2. Haji Sabrit! Pembunuh upahan kita dah kena tangkap. Filem terbitan Skor Production Sendian Bahad yang dibintangi oleh Ziza Razak sebagai Abang Long Fadil, Samsung Yusof, Shoaib, Dato' Esi Mizal, Aceh, Wadoyo, Igalak dan Tania Hudson. Aku gangster bukan pembunuh. Filem ini telah meraih kutipan sebanyak 18.15 juta sekaligus telah memecah rekod jualan tiket tertinggi yang dipegang oleh Polis Evo pada ketika itu. Tempat ke-4, Geran. Geran merupakan sebuah movie aksi persilatan terbitan Layar Pictures and Tree of Hopes Productions. Walaupun filem ini gagal menjadi sebuah movie yang box office di tanah air, tetapi filem ini telah dinobatkan sebagai penerima anugerah Daniel A. Kraft di Festival Filem Asia New York ke-19. Filem ini mengangkat seni persilatan gayung pusaka dengan tema kekeluargaan dan persaudaraan. Tempat ke-3, Polis Evo 1.
Aku dapat call dari Tengganu. Dia orang ada jumpa mayat. Filem bergenre aksi komedi ini merupakan kisah mengenai dua anggota polis, Kai lakonan dari Shazie Sam dan Sunny lakonan dari Zizan Razak yang mempunyai personaliti yang sangat berbeza namun perlu bekerjasama untuk menyelesaikan sebuah operasi pengedaran dadah. Apa yang ada apa-apa berita dari radio polis? Tak payah susah-susah kita nak buat bantuan. Part kedua, Agent Ali The Movie. Sejak ada Iris Neo, saya rasa makin diketepikan. 30 juta ringgit? Ha, jangan main-main tau. Cerita kartun pun boleh kutip hasil sebanyak tu dalam masa 6 minggu. Nak tahu di mana? Di Malaysia, di Singapura dan Brunei. Dan sebanyak 162 power gum terlibat. Filem Agent Ali merupakan antara filem animasi Malaysia yang bestseller mengalahkan Upin dan Ipin Keris Siamang Tunggal dan Bubble Boy Movie 2. Even though saya ni bias kartun, cakap awal-awal saya bias kartun, tapi tanyalah mana-mana yang pernah tengok cerita Agent Ali yang baru-baru ni. Memang semua orang akan ingat satu scene di mana mamak maju tu. Memang kelakar gila weh dengan lagu dia, dengan tarian dia macam edited kot lagu tu, mama maju. Kau sebab aku memang suka lah kan. Tempat pertama, Pascal. Pastelan dia Arman Rahmat. Kenapa kau ada kat sini? Saya nak tahu bapak saya mati untuk apa, Tuan? Filem Pascal The Movie yang diarahkan oleh Adrian Tay dan diterbitkan oleh Asian Topical Films, GSC, Multimedia Entertainment, Planetum Ventures and Astro Show merupakan filem yang diinspirasikan oleh kisah benar yang mengisahkan tentang kejayaan anggota elit pasukan khas laut, tentera laut diraja Malaysia dalam misi pengaman PBB di Angola pada 1988 dan misi merampas kapal dagang daripada London Somalia di Teluk Aden pada 2011.